Saat tadi bakal jalan,
Masa kasida sa kalu. Kasya. Kasyo, bagladi ko sida. Dito ki ko ra. Bunduk ka age belli. Indar bharo na wale ko. Ra balak si tin hada. Mak mak do kor kor amu muti lawa na bi. Ro balak ko ai bro. Ai mai. Ro kali nasbi bharo. Ai kali de ti ku bi ar mai ko bi ami biak dinte jam. Bichya na. A a ko bi. Deja, ai deja, deja, ai kali ko ko bharo deja. Lo, mai do. Ja. Mora. Masuk ini ya. Lipstick. Opa. Maka curang deh. Alta nanti ya. Alta. Aku semuanya aku sih dia. Dia paling sulit. Nak paling. Oh nak paling. Alda. Iya kan ya. Pasok sulit sekali. Kata dia kau tak? Isi. Kemar pasok. Tak jadi aku sudah sih. Nasak dia kan begini. Kaki dia kan. Ini cerita aja. Kacu. Ini cerita kacu. Mistoka, mistoka, so mistoka. Kacu. Udah. Satu Kau itu tanya minyak ni. Mau jam dah? Tapi itu aku nak usik. Tapi minyak ni kerugian saya. Kau sih dia sih. Tu tambah tu. Dia pun dia makan pun pun dia. Aku dah. Tidak kiri pun pun dia. Mau tu naik apa? Dah. Aduh. Dah.